Alright, assalamualaikum guys. So hari ni kita nak dapatkan apa? Fishing rod baru. Untuk event ni kan, Moonstringer. Alright. Sebab kita nak cuba comparekan dengan apa? Dengan yang rod biasa lah. Tengok dia lagi, sebab cakap lagi stabil kan. Alright. So ni adalah dia punya final mission dia. Alright, kita pergi ke lokasi seterusnya. Dia dah mention waktu malam kan. So antara pukul 7 malam hingga pukul 10 malam. This is where my father. Ayah dia mati ke? And want the more I want to do. Aku tak sure lah ayah dia dah mati ke tak. Tapi dia dah tak duduk dengan ayah dia. I think my father was sick. Macam tu eh. Buat wish. Taruh kat ni. Taruh kat botol. Ikan berenang-renang. Kalau korang nak tahu, dia dah ni tau. Dia bukan fishy rod je dapat. Korang dapat bait. Punya umpan tu. Which is umpan tu semua ikan boleh makan, dia kata lah. Oh, the scam. Cash. Stay. Cash wool. Let's go guys. Kita nak moon fish kan. Lama dia gigit weh. Laju. Dah laju. Lepas tu dia punya ni kecil je. Kuning siap. So close, so close. Susah guys. Ikan ni lain macam punya ni. You made that look easy. Okay, kita dapat satu. 5 minutes later. Sebab saya minimum dia nak 3 je rasanya. Tak malu eh, dia minta candy je guys. If you wish. Okay, so settle. Dia nak 3 je. Stay in the idol. Tak sure. Mungkin time nak tunggu ikan makan tu kot kan. Okay, dah settle. Alright guys, so bila korang dah complete mission ni, yang terakhir ni, dia terus lagi lah kat inventory. So korang boleh tengok kat sini dah ada Moonstringer dengan dia punya umpan dia. Mana umpan dia? Kat sini kot. Yang ni bait ni korang boleh guna untuk apa-apa ikan je. Tapi tu ada expired, so korang tak payah simpan lah. So kita nak start compare rod baru dengan rod lama. So kita cuba tangkap ikan yang besar lah. Sebab
Kalau ikan besar ni lagi susah nak ni kan. Susah nak jaga dia punya tu. Kita nak compare dia. Okay, ni pakai root lama tau. Jadi ikan ni pun tak ada susah sangat pun. Tapi sepatutnya kita boleh nampak apa perbezaan dia. Alright. So nampak macam still apa? Susah sikit lah. Okay, tukar moon stringer. Alright. Oh lama dia pun nak makan eh. Sorry, salah umpan. Okay, ini root baru guys. Aku rasa dia raju sikit lah sebenarnya. Kalau korang nak bandingkan dia lagi laju, lepas tu dia punya meter tu tak lari jauh, tak lari jauh tau. Alright, ini senang kita nak tengok. So kita telah tangkap pakai root lama dengan umpan besar ni. So kita nak tangkap proper fish ni. Okay, jom kita try. Sebab ikan ni lagi liat. So senang nak check. Okay, ni pakai root lama ya guys. Nampak tu, nampak dia bergerak laju. Susah nak ni. And then meter dia pun agak slow. Steady now, it's the final stretch. Okay. So nampak lah yang root lama ni memang susah sikit nak tangkap kan. Okay, so kita pakai root baru. Dan depan ni kita start. Okay, kita nak ambil air hijau tu kalau boleh. Sini kau. Okay, kita dapat dia. So ini root baru tau. Okay, nampak lah meter dia laju sikit kan. And then tak nampak sangat dia punya perbezaan meter tu bergerak, tak nampak sangat. Tapi boleh katakan dia punya meter tu bergerak macam kurang slow ni lah, kurang laju sikit nak berbandingkan dengan rod lama. And then dia punya meter bulat tu bergerak laju. So lagi senang lah untuk korang tangkap ikan susah ni kan. Okay. And then jangan lupa habiskan korang punya umpan yang tu kan, yang dia bagi tu, sebab dah ada expired. So rasanya tu saja guys. Alright guys, so tu content kita hari ni. So enjoy dengan fishy road baru korang. Thanks for watching. Jangan lupa like, subscribe and share. So jumpa korang di video yang seterusnya. Okay. So, bye-bye. Assalamualaikum.